Assalamualaikum, selamat sejahtera. Okey, hari ini kita akan masuk ke satu topik baru iaitu chapter 5 probability di dalam subjek computing mathematics. Okey. Jadi apa yang akan kita pelajari pada hari ini adalah okey, kita akan berkenalan dengan introduction. Okey, kemudian kita akan lihat basic rules of probability dan kemudian kita akan tengok empirical probability dan kita akan tengok classical probability, conditional probability dan seterusnya mean and standard deviation of probability. Okey. Kita teruskan dengan yang pertama. Okey, yang pertama adalah introduction. Okey, introduction adalah seperti berikut. Probability is something is not sure to happen. Okey, dia adalah satu kebarangkalian, benda yang tak pasti lagi berlaku. Okay, sama ada boleh berlaku atau tak boleh berlaku. Okey. jadi contohnya adalah seperti passing the test. Kita nak jawab exam, kita lulus ke tak? Kita belum tahu lagi. So itu adalah satu kebarangkalian. Kemudian kita ada weather forecast, okay, ramalan kaji cuaca itu pun adalah berdasarkan probability. Kemudian kita tossing a coin, kita lambung shilling. Sama ada kita dapat kepala atau ekor, itu pun adalah satu kebarangkalian. Dan Seterusnya, rolling a dice, kita lontar dadu atau kita lempar dadu. So dia pun adalah satu kebarangkalian dan banyak lagi. Okay, jadi dalam hidup kita ni banyak benda yang kita berpandukan kepada kebarangkalian. Okay, jadi kebarangkalian ni macam mana kita nak tulis? Okay, dalam uh, subjek ni kita akan tulis probability di dalam tiga bentuk. Sama ada dalam floating point number ataupun nombor perpuluhan, fraction dalam bentuk pecahan ataupun dalam bentuk percentage atau peratus. Okay, jadi sebelum kita teruskan dengan konsep-konsep probability, kita kenalah tahu tentang important terms. Okay? Important terms yang ada dalam probability ini tak banyak, cuma ada dua. Iaitu yang pertama adalah outcome. Outcome adalah all the possible outcome. Apa yang kita dapat kemungkinan-kemungkinan yang akan berlaku. Itu adalah outcome. Jadi kita senaraikan semua kemungkinan yang akan berlaku Manakala event adalah uh, ke, uh, peristiwa yang kita nak Daripada senarai outcome tadi tu Daripada senarai kesudahan yang kita perolehi tadi tu Kita pilih apa yang kita nak okay, Contoh ya yeah. Kita uh, kita lempar dadu okay, Kita lempar dadu Dia punya outcome adalah nombor-nombor yang ada kat dadu Iaitu 1 sampai 6 ok kemudian event yang pertama okey apakah kebarangkalian bila saya lontar dadu saya dapat nombor 3 so itu adalah satu soalan dia okey dan event adalah apa yang kita nak so dalam kes ni event 1 adalah get 3 ataupun macam mana saya boleh dapat nombor 3 okey ataupun saya boleh ada event lain contohnya event yang kedua get odd numbers okey iaitu kalau saya lempar dadu Apakah kebarangkalian saya dapat nombor ganjil? Dan banyak lagi ya, yeah, and many others. Okay, so itu adalah pengenalan kepada probability. So, seterusnya, okay, kita tengok dulu basic rule. Okay, yang ini uh, kita lebih kepada pengiraan lah. Kalau tadi just konsep ataupun teori. Okay, basic rules of probability kita ada lima. Okay, antaranya adalah okay ini dia. Yeah, for any event A, okay, 0 less than or equal PA less than or equal 1. Okey, apa yang dimaksudkan dengan ni? Kita tengok sini. Okey, ini dia. Okay, jadi dekat sini saya boleh nampak kebarangkalian saya dia mesti berada di antara kosong hingga 1. Dia tak boleh kurang daripada kosong dan dia tak boleh lebih daripada 1. Uh, paling sikit pun kosong dan paling banyak pun 1. Okay. apa jadi kalau kebarangkalian kosong? Kebarangkalian kosong ni adalah sesuatu yang kita mustahil berlaku. Dia tak akan berlaku sebab tu kebarangkalian dia kosong. Kalau satu, confirm berlaku. Okay. Sebab tu kebarangkalian dia uh, kalau dah satu ni dia bukan lah. dia adalah benda yang pasti kan, benda yang pasti berlaku. Tetapi yang berada di tengah-tengah ni, ini adalah kebarangkalian dan ini yang akan kita pelajari dalam uh, bab ni. Okay, contoh. Okay, what is the probability of getting tail in a coin toss? Okay, kita ada shilling. Saya lambung shilling. Berapakah kebarang kalian atau apakah kebarang kalian untuk saya dapat tail? Ha, uh, tail ni yang ni kan? Ha, uh, yang ekor ni kan? Okay, jadi berapakah kebarang kalian saya nak dapatkan ekor? Sekiranya saya melambung shilling. Okay, jadi cara dia adalah kita listkan senarai outcome yang ada. Okey, kalau ceiling ni dia ada dua saja kan? iaitu head dengan tail. Ada dua saja. Dia tak ada ketiga, keempat dan seterusnya tak ada. Dia cuma ada dua uh, kemungkinan saja yang berlaku. Okey, jadi event dia adalah okey, dalam soalan. Event adalah berdasarkan soalan. Dalam soalan ni saya kata saya, berapakah berapa tak nak dapat tail. Jadi dekat sini event adalah get the tail. Okey, ada berapa? sekali saja eh. dalam ni ada satu saja tail. sebab tu saya tulis ni one only one event okay, jadi therefore apakah kebarang untuk mendapat tail okey ditulis uh, mengikut format berikut ya yeah, p dalam kurungan apakah event yang kita nak dan formulanya adalah uh, number of event dibahagikan dengan number of outcome dalam kes ni number of event saya satu sebab apa tail ada satu je yeah. sekali je yeah. dan number of outcome ada dua iaitu atas tadi ni head dengan tail jadi ada dua outcome jadi dia punya kebarangkalian untuk mendapat tail adalah 1 per 2 ok kadang-kadang kita boleh tulis dalam bentuk 1 per 2 ataupun boleh tulis dalam bentuk 0.5 ataupun dalam bentuk peratus iaitu 50 peratus boleh tiga-tiga tu cara boleh tetapi make sure baca soalan lah. Kalau soalan kata tinggalkan jawapan dalam bentuk peratus, maka anda kena tinggalkan jawapan dalam bentuk peratus dan seterusnya. Okay, kita tengok contoh yang seterusnya. Okay, another example adalah, okay, kita lempar dadu. What is the probability of getting 5 when rolling a fair dice? Okay. Jadi saya senaraikan outcome. Saya ada 6 outcome, 1 sampai enam. Okey. Kemudian apakah event dia? Event dia adalah berapakah kebarang kalian saya dapat 5. Okey, hanya satu je kan dalam senarai 1 2 3 4 5 6 tu hanya sekali saja nombor 5. Sebab tu saya letak 1. Okey, one event, only one event. Okey, therefore kebarang kalian adalah number of event dibagikan dengan number of account iaitu 1 per 6. Dan kalau saya tukarkan dalam bentuk peratus, saya akan dapat 0.1667 atau 16.67% peratus. Okey, di sini saya nak share tips iaitu tips dia adalah kalau kita dapat nombor yang banyak, okey, perpuluhan yang banyak, okey, selalu kita bundarkan kepada 4 titik perpuluhan. Okey, dalam bentuk peratus macam dalam bentuk perpuluhan seperti ini. Okey. ataupun dua tempat perpuluhan kalau saya buat dalam bentuk peratus. Okey, selalu amalkan benda ni. Right. seterusnya. Ha ni dia. Dalam soalan ni ada kata kan fair dice. Kan? Okey, ada ke uh, dice yang tak fair? Adakah dadu yang tak adil? Ada. Tengok contoh dalam gambar. Adakah ini dadu yang adil? Tak ada kan. Semua nombor 6 anak, anak. Ha. Jadi dadu yang adil adalah dadu yang sebenarnya lah. Okey, yang ada 1 sampai 6. Okey, ini. contoh dadu yang tidak adil. Okey. Ha. Sebab apa? Kalau sini confirm lah semua 6 kan. Jadi ha. tak boleh lah. Tak boleh dijadikan sebagai kebarangkalian. Okey, jadi saya minta awak try. Okey, kita ada card. Okey, nah, pack of card. Nah, dalam ni ada 52 keping card. Semua lain-lain. Okey, one card is randomly selected. Okey. What is the probability to select number 2 card? Okey, dalam banyak-banyak card ni 52 card ni, kalau saya nak pilih card, berapakah kebarangkalian yang saya akan tarik tu dapat nombor 2? Okey, jadi awak kena listkan ada berapa banyak nombor 2 dalam ni. Ada berapa? Saya lihat ada 4 eh. Okey, 1 2 3 4. Ha nombor 2 tapi berlainan kad. Tak kira janji dia nak nombor 2. Dia tak kata kad spesifik kan, dia kata nombor 2 saja. Jadi saya akan pilih nombor 2 ni 4. Okey, tak apa simpan dulu. Kemudian apakah kebarangkalian untuk memilih diamond card? Okey, diamond card yang mana? Diamond card, ha, tu dia, yang bawah tu. Okay. Seluruh ni, daripada A sampai Q ni, sampai K, ini adalah card berbentuk diamond. So, ada berapa ni? Okey, sini 10, 11, 12, 13. Ada 13 card. Okey, simpan dulu. Dan, card with letter. Okey, berapakah kebarangkaliannya kalian ni ya? untuk saya pilih card tu adalah card yang ada huruf. Jadi, saya kena tengoklah ada berapa banyak yang ada huruf. Okay, ini dia. Nah, uh, J, Q, K ni huruf. Dan jangan lupa E ni pun adalah huruf kan A. Okay? Uh, huruf. Jadi total ada berapa? Sini ada 12, 13, 14, 15 dan 16. So ada 16 kat. Okey, simpan dulu ya. Alright. Jadi ini adalah cara macam mana nak pilih event. Kita nak kira berapa banyak event di dalam outcome. Okay? outcome adalah total. Total sekali dia. Biasanya outcome ni dah bagi tahu dekat atas. Okay. Yang dua kad itu adalah outcome. Dan event adalah berdasarkan soalan. Apa yang kita nak. Alright. Jom kita selesaikan. Okay. Solution dia adalah kita identify outcome. Okay. Dan kita identify dia punya event. Okay. So kita buat ikut formula tadilah. Contohnya yang nombor dua kad tadi. Ingat lagi. number of number two kad ada empat kan. Okay. 4 bahagikan dengan lima So awak akan dapat satu per 13 okay. boleh tinggal jawapan dalam bentuk pecahan ataupun perpuluhan, boleh, mana-mana boleh ha, tapi macam saya beritahu lah baca soalan, apa yang dia nak kalau dia tak kata apa-apa macam ni dia tak kata apa kan, dia kata what is the probability of getting number 2 card itu je, jadi boleh tinggalkan jawapan dalam bentuk mana-mana satu, tak ada masalah Okey, the diamond card tadi ada berapa? ada, 13 tu ok ha. Jadi number of diamond ada 13, bagikan dengan number of card 52. Jadi 13 per 52 boleh dikecilkan menjadi 1 per 4. Okey, dan last kali adalah card with letter. Okey, tadi kita kira saya ada 16. Okey, uh, jadi 16 per 52 bah uh, kita boleh kecikan menjadi 4 per 13. Okey, so itu adalah untuk kita lihat uh, probability yang mudahlah. Okey tak ni okey. Okay, rule yang kedua. The sum of the probabilities of all possible outcomes is 1. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan nombor 2 ni? Probability nombor 2 ni. Rule ya, dia, dia punya rule nombor 2. Dia mengatakan sum of probabilities is 1. So, kebarangkalian ni kalau saya ada beberapa kebarangkalian, saya campurkan semua, saya akan dapat ah uh, 1 dia akan tetap menjadi satu. Okay, contoh. Okay, the probability to pick the fruit from the plate is given as follow. Okay, kita ada buah. Okay, ini ada buah. Dan kebarang untuk kita pick kiwi okay, adalah 0.25. Uh, okay, ataupun 25%. Okay, dalam kes ini, dia dah bagi dalam bentuk perpuluhan dah. Kita tak perlu kira uh, event berapa, outcome berapa, tak payah dah. Dia dah bagi tahu direct. Okay, strawberry 0.3 a okay, grape kita tak tahu. Orange 0.18. Jadi sekarang ni what is the probability to pick grape? Apakah kebarangkalian untuk kita pilih grape berdasarkan situasi di atas. Okey, jadi menggunakan formula uh, ni tadi ni iaitu sum of probabilities akan selalu menjadi 1. Okey. Ini 0.5, 0.3, Okey, silap. Ini adalah 0. Ya, sekejap kita tengok. Ha, ini sebenarnya 0.30, okey. Ini sebenarnya 0.30 bukan 0.32. Okey, 0.30. Okey, jadi P grade ni, ha, dia macam soal matematik biasalah. Okey, pindahkan yang nombor perpuluhan ni ke belah kanan ya. Eh. So, 1 tolak 0.25 tolak 0.30 tolak 1.018. Ha, saya akan dapat 0.27. So itu adalah kebarangkalian untuk pilih grip. Okey. Lihat yeah, nah, ya, kita tak menggunakan outcomes dan events sebab apa? Sebab dia dah bagi direct ya dalam bentuk kebarangkalian. So kita guna saja. Kita tak perlu nak tukarkan semula. Okey. Seterusnya. Rule yang ketiga. Complement rule. P not A equal to 1 tolak P A. Okay. Apa yang dia maksudkan dengan P not A sama dengan 1 tolak P A. Okay. Kita tengok contoh tadi. Okay, tadi kita dah kira eh, grip 0.7 betul? Okey, jadi soalan dia adalah what is the probability to pick other than kiwi? Okey, saya tak nak kiwi. Sekarang ni saya nak pilih buah saya nak tahu berapakah kebarangkalian kalian saya pilih buah tu. Buah tu adalah selain daripada kiwi. Saya tak nak kiwi, saya nak buah lain. Okey, macam mana? Okey, so kita boleh menggunakan complement rule iaitu P not kiwi sama dengan 1 tolak P kiwi. Okey, so berapakah dia? Kita tahu kiwi 0.05. Jadi dengan menggunakan 1 tolak 0.05, kita akan dapat 0.75. Jadi ini adalah kebarangkalian dia. Kebarangkalian saya adalah 75% kalau saya pilih saya akan dapat buah selain daripada kiwi. Okey. Yang keempat. Two events that cannot occur at the same time are called disjoint. Okey, macam mana ni? Okey, two events that cannot occur at the same time are called disjoint. So kita tengok macam ni. Ni contoh paling mudah adalah saya buat macam ni. Okey, example one student is pick the gender is either male or female, but not both. Okay, jadi kalau saya lukis gambar raja, dia akan jadi macam ni lah, eh, bulatan biru dengan merah ni. Dia tak akan bercampur. Male, male lah, female. Tapi tak mungkin saya akan dapat campur dia adalah male dan female. Tak mungkin. Ha, uh, right? So, ini yang dimasukkan dengan disjoint. Okay. Ha, disjoint dia, dia tak bertindih lah. Dia tak bertindih. Okey, jadi P male and female saya boleh katakan kosong. Saya katakan tadi kan, tak mungkin kan? Itu mustahil. Jadi, kebarangkalian ini adalah kosong. Okey, untuk kita pilih student ni dia adalah male dan female. Ha. Bukannya ambil dua student eh. Ni seorang student. Kita pilih seorang student dan jandina dia adalah male dan female. Mustahil. Kalau saya ambil dua orang student, boleh jadi seorang male, seorang female. Boleh. Tapi dalam kes ni dia nak seorang student. One student is picked. Okay, One student is P. Jadi kebarang kalian adalah kosong untuk kita dapatkan dua-dua ni uh, apa kedua-dua jantina untuk seorang student. Okay, this event is called disjoint. Okey, sebab dia tak bertindih. Right, itu adalah untuk yang keempat. Okey, yang last kali adalah basic uh, daripada basic rule dia ada banyak rule sebenarnya tapi ini adalah yang basic. In okay. general addition rule PA or B sama dengan PA tambah PB tolak P, A and B. Okey. Nampak macam pening kan? Okey. Jadi kita tengok dulu. Okey. If A and B are disjoint event. Okay, ini kita tengok yang general addition rules. Eh? So. Tadi A and B. Kalau kita recall tadi A and B. Sebab sama dengan kosong. Tapi yang ni dia nak O. O ni adalah tambah. So kalau saya ada A dengan B ni disjoint, dia tak bersilang. Jadi PA or B adalah PA tambah PB. Okay, contoh. Inside the class, there are ten students. Two are business, five are multimedia, and three are graphics. <coughs> One student is picked. What is the probability to pick either business or graphic? Okay, kita tahu <coughs> sorry kita okay, tahu uh, seorang student ni dia tak boleh ada dua kursus dia cuma ada satu kursus saja sama so, ada student ni adalah business multimedia atau grafik dia tak boleh ambil uh, saya adalah student business dan multimedia tak boleh dia kena ada satu saja eh. program kita satu saja jadi apakah kebarangkalian kalian untuk pick either business or grafik jadi saya akan buat seperti berikut B B or G okay, B tu business G tu grafik okey PB or G sama dengan PB tambah PG. Okay, yang mana PB adalah 2 per 10. Macam mana saya tahu 2? Sebab ni business adalah 2. Okay, bisnes 2 dan 10 ni adalah 10 student. Outcome tadi. Okay, uh, jadi saya dapat 2 per 10. Okay, macam mana dengan student grafik? PG. PG ada berapa? PG ada uh, 3. Okay, iaitu 3 per 10. Ha, uh, ni dia 3 per 10. Okey, bagikan dengan 10 sudut. Jadi saya cuma tambahkan ke barang kalian dia, eh. saya akan dapat 5 per 10 ataupun 1 per 2. Okey, selalu bagi jawapan dalam bentuk yang paling mudah ya. Jangan tinggalkan 5 per 10 itu uh, markah tak penuh. Okey, sebab tak lengkap. Masih boleh dipecahkan ataupun masih boleh dimudahkan menjadi 1 per 2. Okey, seterusnya adalah apa jadi kalau saya ada macam ni? Ha okey ni selalunya favorite ni dalam exam. Okey, A dan B are not disjoint event. Maksudnya dia ada bersilang. Okey, dia ada bersilang. Then, okey formula dia lain sikitlah. Kalau tadi PA or B sama dengan PA tambah PB, tetapi disebabkan dia ni bersilang, saya kena tambah sikit lagi dekat sini iaitu tolak P A and B. Okey, ini formula dia. Okey, contoh dia saya buat contoh tadi tetapi kali ini bukannya apa program inside the class there are 10 student betul okay two have laptop five have phone three have both laptop and phone okay one student is pick what is the probability to pick a student that has either laptop or phone okay dia nak kebarangkalian sama ada yang ada laptop ataupun phone. Atau eh atau. Dia bukan nak dua-dua, dia nak salah satu, apa salah satu. Okey, so macam mana saya nak buat? Okey, kita tak boleh buat macam tadi yang tadi eh. So, okey, jadi untuk menyelesaikan masalah ni, okey saya bawa contoh itu ke sini. Okey, first kita kena tahu set. Okey, yang ni ah uh, set kita dah tengok dalam topik yang sebelum ni tu. Okey. Okay, jadi untuk buat benda ni saya akan lukiskan dua benda ni. Saya tahu uh, gambar raja ni bersilang sebab apa? Ada dalam soalan dia kata ni three have both laptop and phone. So dia ada dua-dua. Sebab tu saya buat dia bersilang. Okey. Sekarang ni berapa orang saya nak letak dalam ni? Okey. Jadi Ah uh, from the question okey tiga ada laptop dan phone tiga Tiga ni dia ada dua-dua Okey jadi saya akan mulakan dengan benda yang paling banyak dulu iaitu dia ada dua-dua sekali apa berapa orang Jadi dalam kes ni dia nak tiga So dekat sini dia akan menjadi tiga Okey tiga Okey seterusnya empat ada laptop Okey, dekat mana empat ada laptop? Sini. Okey, ha, ni. Empat ada laptop. So, macam mana saya nak buat? Sebabkan laptop ni ada empat orang. Okey. Dia akan menjadi satu di sini. Kenapa satu pula? Sebab total akan menjadi empat. Saya ada tiga dekat sini. Tiga yang ada laptop dekat sini. Dan disebabkan empat ada laptop. Jadi, balance dia adalah satu. Jadi, gambar dia akan menjadi seperti ini. Okey, tiga dengan satu akan jadi empat. Okey sebab apa ni, dalam kurungan ni dalam bulatan laptop ni ha, nombor ni nombor 4 iaitu 4 ada laptop betul lah. Tetapi daripada 4 orang ni 3 orang ni dia ada laptop dengan phone. Seorang so, dia ada laptop je dia tak ada phone. Okey. Seterusnya. 5 ada phone. Okey 5 ada telefon. Okey so dekat sini akan menjadi berapa? Dia akan menjadi 2. Ha, so total ni adalah 5. Okey. Dan sekarang ni berapa orang yang tinggal? Saya ada 10 orang kat sini. Saya ada 10 orang. Okey, sekarang ni bila saya buat gambar ni, saya akan dapat macam ni. 2 3 1. Jumlah 6 betul. Kan? So ada berapa balance? Balance 4. So 4 ni nak letak mana? So 4 ni saya akan letak dia di luar. Apakah maksud dia? Okey. Maksud dia Empat ni dia tak ada phone dan tak ada laptop. Dia tak ada dua-dua. Ha. Uh, Okey. So kalau saya kira balik 1 tambah 3 tambah 2 tambah 4 jumlah dia 10. Jadi, so, dia akan dapat balik nombor ni, nombor atas ni. Okey. Ini adalah benda yang penting yang awak kena buat untuk kira. Kalau tak buat benda ni, kita mungkin dapat jawapan yang salah. Okey. Uh, sebab apa? Sebab dia adalah bersilang kat sini ha, Kita tak boleh buat macam tadi Macam tadi dia disjoint Disjoint kita terus campur je boleh Tapi yang ini dia ada persilangan Jadi kita kena identify dulu macam ni Okay So solution dia ha, Tadi belum solution Tadi kita nak identify Berapakah yang ada dekat dalam gambar ni Berapakah bilangan pelajar yang ada Dalam gambar ni Okay sekarang barulah saya pergi ke solution Bila dah dapat gambar ni Baru saya boleh pergi ke solution iaitu Ha, ni dia. Saya nak idle eh. Idle laptop. Maknanya salah satu. Jadi, ha dekat sini pun ada idle laptop. Oh. Okey. Jadi dekat sini P L for laptop or P for phone. So, apakah formula dia? P L O P sama dengan P L tambah P P disebabkan dia ada bersilang jadi tolak P L N P. Okey, berapakah dia punya jawapan? Okey. Saya tahu PL iaitu laptop ada empat. Satu dengan tiga. Okay. Empat. Kemudian phone ada lima. Tiga dengan dua. So dapat lima. Okay. Dan PLNP iaitu di tengah-tengah. Tiga. -tengah, so tolak tiga. Jadi saya ada empat per sepuluh. Tambah lima per sepuluh. Tolak tiga per sepuluh. Okay, yang 4 ni kira tak? Yang 4 ni tak kira sebab apa dia tak ada dua-dua. Saya tak nak. Yang saya nak adalah yang ada laptop atau phone. Jadi 4 ni kita tak kira lah. So saya selesaikan. Saya akan dapat 6 per 10 dan boleh dikecilkan lagi menjadi 3 per 5. Ok. So kali ni awak try. Uh, yang ni mudah. Ok. Dia dah bagi kebarang kalian tu direct. Probability of college student owning a motorcycle is 0.37. Owning a bicycle it 0.81 and owning both is 0.36. Okay, if a student is chosen at random, what is the probability that the student owns a motorcycle or a bicycle? Okay, ada pelajar ni dia ada motor, ada pelajar ada basikal dan ada pelajar ada dua-dua. Jadi kalau saya pilih student salah seorang student ni Okay, berapakah kebalan kalian jadi ada motor atau basikal? So, menggunakan formula tadi, solution dia adalah ini eh, dia. <coughs> PM motor or B bicycle, sama dengan PM tambah PB tolak PMNB. Jadi, okay, 0.37 adalah motorcycle yang ini. Okay. Kemudian, PB 0.81 adalah yang ada basikal 0.81 kat sini 0.81 dan tolak dengan P, M and B iaitu both Okay. both both ni dia ada 0.36 jadi saya tolakkan dengan 0.36 so berapa jawapan dia saya akan dapat 0.82 so ini adalah kebarangkalian dia Okay. Alright, so itu adalah basic rules of probability. Okay, so kita akan tengok dengan yang seterusnya, empirical probability. Okay, apakah yang dimasukkan dengan empirical probability? Dia hanya adalah based kepada observed experiment. Okay, dia adalah berdasarkan eksperimen. Dia adalah berdasarkan berapa kali kita ambil. Kalau yang sebelum ni kita cuma lambung sekali pilih seorang student, kan? Semua seorang, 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 semua satu. Uh, peristiwa. Okay, tetapi kali ini dia ada set of uh, peristiwa. Okay, dia ada banyak trial. Okay, tak apa, kita tengok formula dulu. Okay, PA sama dengan number of times event A occurs dibagikan dengan number of trials in experiment. Okay. Contoh kita terus ke contoh supaya kita nampak. Eh. Okay, a class has 27 students. One student is absent. Okay if 22 students turn in their homework today, what is the empirical probability that the absent student will have his homework done when he's written? Okay, jadi orang yang tak datang ni, agak-agak berapa kebarangkalian dia nak hantar kerja rumah? Okay, berdasarkan fakta yang ada. Okay, haa. so kita boleh tahulah berapa kebarangkalian yang tak datang ni haa, hantar homework. Kita boleh tahu. Okay, jom kita tengok. Okay, jadi P homework sama dengan number of homework submit bagi dengan number of student. Okey, ada berapa? Okey, ini dia. Okay, berapa orang yang submit? 22. Okey, ni 22. Berapa orang number student? 26. Okey, tapi sini 27. Kenapa jadi 26? 27 ni total student tetapi sebab seorang ni tak datang. So total student yang datang adalah 26. Sebab tu dia tulis sini. Okey, dia yang datang saja. Okey. Ha, jadi 22 per 26 saya mudahkan saya akan dapat 86.84.62%. Uh, 84.62%. So ini adalah kebarang kalian pelajar yang tak datang tu akan hantar kerja rumah atau assignment. tinggi kan percentage kan? Yaitu hampir 85%. Jadi 85% dia akan hantar. Ha. Uh, orang kata separuh kaki lah dah boleh hantar kan. Ha satu lagi contoh. A cop sit a speed trap. Okey, dia buat speed trap dan dia akan tengok car. Okey, watch go, car goes by. Okey, in 30 minutes he counts 22 red cars, 47 white cars, 34 black cars and 12 blue cars. Okey, what the what is the probability that the next car will be apa? Okey. Saya ada senarai 30 minit dia duduk situ, polis ni dia perhatikan kereta yang lalu Ha, dia dapat senarai kereta seperti berikut lah. 22, 47, 34 dan 12. Jenis-jenis warna. Jadi sekarang ni, what is the probability the next car will be a blue car? So, lepas ni kereta yang lalu akan color apa? Ha, jadi dekat sini dia bagi tahu apakah kebarang kalian kereta yang lalu lepas ni color biru. So, macam mana saya nak buat? Okay, berdasarkan maklumat yang ada di atas, saya boleh buat macam ni. Okay, P blue sama dengan number of blue cars bagikan dengan number of cars. Iaitu, saya akan dapat number of blue cars 12. Okey, ini. Okey. Dan number of cars adalah jumlah dia. Okey, saya tambahkan semua car tadi. Termasuk yang biru. Eh. 22, 47, 34 dan 12. Termasuk yang biru. Okey, jadi saya tambahkan saya akan dapat 12 per 115. Iaitu 0.1043 atau 10.43%. So ini adalah kebarangkalian kereta biru lalu lepas ni, kebarangkalian dia adalah 10.43%. Ha, uh, 1 dalam 10. Okey. Macam mana pula dengan kebarangkalian kereta yang lalu lepas ni not a white car? Maksudnya apa? Okey, yang lalu lepas ni bukan kereta putih. So macam mana saya nak kira? Okay. Kita gunakanlah tadi kan yang rule nombor 3. komplement tadi eh. Okay, P not white sama dengan satu tolak number of white cars bagi number of cars. Okay, berapa kan bilangan kereta putih? Ini dia, 47. Okay, jadi saya ada 1 tolak 47 per 115. Okay, number of cars sama eh, 115, 115 sama. Jadi bila saya selesaikan yang ini, saya akan dapat 0.5913 ataupun 59.13%. Okey, so itu adalah keberangkalan kereta yang lalu adalah bukan kereta putih. Okey. So ini jawapan ya. Okey, sekarang try. Try for yourself. Okay, the following table show the result for the programming subject. Okey. So yang dapat grade A, B, C, D dan F. Okey, yang dapat A 2 orang, B 5 orang, C 8 orang, D 4 orang dan F seorang. So find the empirical probability of getting result B. Berapakah kebarangkalian bila saya pilih student tu dia dapat B. Ha, B kat sini. So number of B bagikan dengan, dengan number of student lah. Iaitu 5 per 20. Dan bila saya kecilkan, saya akan dapat 1 per 4 ataupun 25%. Okey, sangat mudah. Okey, seterusnya adalah classical probability. Okey, kita dah separuh jalan eh. Tapi yang ni, yang ni pun sebenarnya mudah. Okey, jom kita tengok. Okey, previous section we are working with classical probabilities. Okey, jadi contoh-contoh sebelum ni semuanya adalah classical probability. Ha, yang biasa, yang normal. Okey. Sebab apa? Formula dia adalah menggunakan formula yang ini. Okey. P event sama dengan number of event bagikan dengan number of outcome. Okey. Alright. Uh, so contoh-contoh untuk classical probability macam mana? Okey, yang sebelum-sebelum ni kita buat ni kan, kita lempar dadu. Okey. Uh, kemudian uh, kenapa lempar dadu adalah classical probability? Sebab dia cuma ada satu kemungkinan saja iaitu nombor dekat belah atas tu top of top face of dice okey bila kita lontar dadu nombor atas tu adalah nombor berapa dia boleh ada 1 sampai 6 okey sama juga tossing unbiased coin okay. kita lempar dadu yang unbiased ha. dia macam konsep tadi lah kan ada juga coin yang tak yang biased eh. nah ha. dua-dua kepala kan ada okey tetapi kebiasaannya coin ini dia tak bias lah jadi tossing an unbiased coin dia cuma ada dua kebarangkalian iaitu dapat head ataupun tail. Okey, seterusnya adalah ha, tadi card tadi yang 52 pieces tadi tu. Okey, in a selecting card in deck of playing card, each card has an equal chance of being chosen. Okey. Dan mungkin juga dalam soalan exam kita kan, ha, session A, objektif kan? Ha, multiple choice. So, awak kalau tak tahu jawapan kita tembak kan atau kita teka kan so teka tu adalah kebarangkalian okey kebarangkalian kita nak betul adalah berapa? Jawapan betul satu. Jawapan yang dipamerkan ada empat. Jadi kebarangkalian untuk kita betul kalau kita teka tembak adalah satu per empat atau dua puluh lima peratus. Dia kalau awak tahu itu tak kira teka sebab itu awak tahu. Kan? Kalau tahu lain eh. Jadi sekarang ni guessing kita tak tahu kita nak teka. jadi okay, dalam classical probability dia ada independent versus dependent event. Okey, independent ni dia tak bergantung dan dependent ni dia bergantung antara satu sama lain. So, ini adalah penerangan dia. Okey, two event A and B are said to be independent if the fact that one event has occurred does not affect. Okey, ini does not affect dia apa yang berlaku A dengan bini lain-lain. Ha. Kadang-kadang dia ada kaitan tetapi untuk independent dia lain-lain. Maksudnya -lain. A apa yang A buat tak ada kena mengena dengan B. Apa yang B buat tak ada kena mengena dengan A. Okey, dia tak ada kaitan. Okey. Dan kalau dia ada kaitan, dia ada orang kata ada kena tempiasnya. Ha, jadi A pilih ni, B akan kena terpias Ha, mungkin akan terikut ke atau mungkin akan memberi kesan ke. Ha. So, kalau dia berlaku macam tu, itu kita panggil dia sebagai dependent. Sebab apa? Dia does affect the uh, another event. Okay. okay. So, ini adalah konsep dia. Okay, tih. kita tengok kepada example lah. Okay, untuk independent, Okay, familiar kan dengan bola ni? Ha, siapa yang selalu main pool dia tahulah. Okay, there are 18 balls in the box. Okay. One of the player randomly extract one of the ball and after looking at it, replace it before picking a second ball. Okay, keyword dia adalah ni, replace. Okay, replace. Okay, dia dah ambil satu bola, kemudian dia letak balik. Okay. Jadi, Okay, dia tengok yang bawah dulu let B1 be the event that first ball is the ball number 9 and B2 be the event that the second ball is a ball number 9 Okay. so uh, saya nak cari kebarangkalian kalian bola pertama saya ambil adalah bola nombor 9 dan kebarangkalian kalian kedua bola yang kedua saya ambil adalah bola nombor 9 juga so, soalan dia are B1 and B2 independent events adakah ianya independent jawapannya adalah Yes, dia independent. Okey, sebab apa? Sebab ada perkataan yang replace. Okey, so kita tengok kita tengok contoh eh macam mana dia katakan dengan yes. Okey. B1 tadi. Okey. Saya nak pilih dalam 18 biji bola ni, saya nak pilih bola nombor uh, saya pilih satu bola. Okey, betul? Saya pilih satu bola dan berapakah kebarang kalian saya akan dapat bola nombor 9. Okey, so kita tengok berapakah dia punya event. Dalam 18 biji ni, nombor 9 ada 2. Okey, ada 2 biji. 2, 2. Okey, ha, 1 dan 2. Jadi, sepatutnya saya letak sini 2. Dan total bola ada berapa? 18. Okay, jadi, bila saya mudahkan ni, saya akan dapat 1.9. Okey, lepas tu, bola yang saya ambil tadi, saya letak balik. Saya letak balik dalam kotak. Sekarang ni, B2 pula. Okey, B2. Saya nak cari satu bola dan apakah kebarangkalian bola saya dapat tu bola nombor 9 ni? Okay, jadi disebabkan saya dah letak balik. Kalau tadi saya ambil satu tinggal berapa? 17 kan. <tuh> okay, bila saya letak balik, replace it, dia akan jadi 18 balik. Jadi PB2. Okay. Bola 9 masih lagi ada 2. Sebab tadi saya dah ambil, saya letak balik. Okay, jadi 2 per 18 lagi. 1 per 9. Okay, so jawapan dia akan sama macam yang atas. Sama. Kenapa? Sebab dia adalah independent. Okay. Right. Okay, ini adalah independent example. Kita tengok yang dependent lah Okay, kali ni bola yang sama, situasi yang sama. Kebarang kalian yang kita nak cari pun kebarang kalian yang sama, bola nombor 9. Tetapi perkataannya ataupun keyword dia adalah without placing. Ni, okay. without placing. Okey. Apa maksud dia? Maksudnya bila saya dah ambil satu, saya tak letak balik dah. Saya simpan. Okey. So, A B1 and B2 independent event? Jawapannya, no. They are dependent. Okay. Sebab so, apa? Bila saya dah ambil satu, bola akan jadi 17. Kan? Ha, uh, jadi dia akan memberi kesan kepada kebarangkalian yang seterusnya. Ha, uh, Okey, jom kita tengok. Okey, yang ni yang pertama sama je. Okay, sebab apa? Sebab saya ada 18 biji bola dan bola nombor 9 ada 2. So bila saya pilih satu bola dan apakah kebarang kalian bola tu bola nombor 9? Maka jawapannya adalah 2/18 sama dengan 1/9. Okey, tetapi untuk B2. Okey. Untuk B2 bila saya dah ambil satu bola daripada 18 ni, akan menjadi 17. Okey. Dan bola nombor 9 kalau saya dah buat keluar tadi tinggal berapa? Tinggal satu lah kan sebab apa? Sebab saya dah ambil satu bola nombor 9 ni, saya tak pulangkan Jadi balance dia ada berapa? Ada satu je lah. Sebab tu saya dapat satu kat sini. Dan boleh kecilkan tak nombor ni? 1 per 17. Tak boleh. Jadi inilah jawapannya, So kebarangkalian yang kedua untuk saya dapat nombor nombor 9 juga adalah 1 per 17. Ha, lihat. Dia memberi kesan. Eh? Ha, dia memberi kesan. Kalau saya ambil B1 ni saya ambil bola lain. Yang B2 ni akan jadi lain. Sebab apa dia bergantung kepada yang yang pertama tadi. Ha, okay. So itu adalah konsep dia. Okay. Seterusnya adalah multiplication rule for independent events. Okay, yang ini mudahlah. Okay, kita cuma darabkan saja PA and B sama dengan PA kali PB. Okay. Ingat lagi contoh buah tadi. Okay, kita ada 0.25 untuk kiwi, strawberry, grape and orange. Eh. ya. Okay. Let's two person pick the fruit randomly. Okay, ada dua orang, dia nak ambil buah. What is the probability that both will pick kiwi? Apakah kebenaran kalian dua-dua orang ni akan pilih kiwi? Jadi saya akan menggunakan formula di atas. P kiwi and kiwi. P kiwi kali P kiwi. Iaitu 0.25 kali 0.25 sama dengan 6.25 peratus. So itu saja. Okay, sangat mudah. Okay. Try. <coughs> kali ni try. Ha, bola pool tadi. kita nak replace ya, eh. kita replacekan dia eh, before picking ya eh, second ball. So dia adalah independent event. Okay, let B1 be the event that the first ball is an odd number. Okay, jadi kebarangkali pertama saya akan dapat bola ganjil, bernombor ganjil, eh. bukan bola tu ganjil, bola tu bernombor ganjil. And B2 be the event that the second ball is an odd number ball. Okay, bola yang kedua pun bernombor ganjil juga. So berapakah kebarangkaliannya? Eh? Okay. First, awak kena identify lah. Odd number ni berapa. Kalau awak tak tahu odd number, tak boleh buat soalan ni. Okay. Iaitu 1, 3, 5, 7 dan 9. Tapi kenapa ada 2? Sebab dia ada 2 set. 1 ada 2 kali. 3 2 kali. 5 2 kali. Dan seterusnya. Okay. Sebab tu, total dia ada macam ni. Dan ada berapakah biji bola? Bola ada 18. Okay. Jadi, berapakah kebarangkalian B1? Iaitu bilangan nombor ganjil dibagikan dengan bilangan bola A, iaitu 10 per 18 awak akan dapat 5 per 9 ok jadi bilangan uh, itu B1, macam mana dengan B2 B2 kebanyakan yang sama, bukan kebanyakan yang sama soalan dia sama, iaitu nak ambil odd number juga, dan disebabkan dia ada replace, awak letak balik bola tadi, lepas uh, ambil, awak letak semula jadi kebanyakan yang sama juga Okey, dia tak berubah. Okey. Macam mana pula dengan yang ni? Okey, kali ni without placing. Without placing. Okey, dah ambil simpan, tak letak balik. Okey. So, B1 be the event that the first ball is a prime number. Prime number adalah nombor perdana. Okey, and B2 pun sama. So, apakah jawapannya? ok, ni pun sama, kalau awak tak tahu prime number awak tak boleh buat, jadi prime number sebenarnya adalah nombor-nombor yang boleh dibagi dengan diri dia sendiri, kecuali 1 jadi dekat sini saya ada 2, 3, 5 dan 7 ok, berapakah nombor uh, jumlah ni, bilangan ni? Eh? ada 8 biji bola lah eh? ok, jadi untuk B1 saya akan ambil berapakah bilangan nombor prime dan saya akan bagikan dengan jumlah bola iaitu 8 per 18 bila kecilkan saya akan dapat 4 per 9. Okey, untuk B2. Disebabkan saya tak letak balik bola tu. Jadi bola tu akan berkurang 1. Okey. Dan prime number pun akan berkurang 1. Sebab apa? Sebab B1 tadi dah ambil prime number kan. Ha, jadi aa, untuk B2 dia dah berkurang 1. Jadi saya akan dapat macam ni. Okay? Bilangan nombor prime akan berkurang 1. Sebab tadi saya dah petik. Saya dah ambil dan bilangan bola pun dah berkurang 1. Itu saya dah ambil tadi tak letak balik. Jadi jawapannya 7/17. Okey dah tak boleh kecil lagi dah. So biarkan jawapan dalam bentuk ini. So lain eh. Ha, macam tadi dia sama jawapan dia. Okay, tetapi yang ini dia lain. Sebab apa? Sebab ini adalah dependent. Tadi independent. Okey dependent apa yang berlaku pada B1 memberi kesan kepada B2. Okay, itu maksudnya. dia. Okay, cukup dulu kita rehat sekejap. Okay, nanti boleh resume video ni untuk subtopik seterusnya. Okay, kita kembali. Uh, sambung ya, sikit lagi. Okay, sekarang ni kita tinggal dua saja Conditional probability dan mean and standard deviation of probability. So, kita tengok conditional probability. Okay, conditional probability dia adalah bersyarat daripada perkataan condition. Condition ni syarat lah. Dia tu syarat dia. Okay, conditional probability is a measure of the probability of an event occurring given that another event has occurred. Okay, dia mesti ada berlaku satu event yang sebelum ni. Barulah dia boleh dikira probability dia. So, macam mana? Okay, formula dia seperti itu. P A palang B. Okay, P A palang B sama dengan P A and B bagi dengan P B. Okay, ni dia. Ni palang. Macam mana cara nak baca? Cara nak baca dia adalah ha, ni dia. dia baca sebagai The probability of A Given B Iaitu kebarangkalian A Sekiranya B apa ha, kan? Jadi dia ada syarat tu ha, Apakah kebarangkalian A Sekiranya syaratnya B adalah apa ha, takut. Jadi Macam mana nak buat So kita tengok ha, contoh Jadi, Kita ada satu table table ni adalah table 100 uh, orang okey nombor dia ada 100 orang uh, sample lah iaitu 100 seratu, 100 orang 100 uh, orang yang mana 100 uh, orang ni dia ada male dengan female dan daripada male female ni dia ada right handed dengan left handed okey so ini jadual dia okey jadi based on the table find the probability that a randomly selected person adalah is a male given that he is right handed okey dia ni adalah lelaki dan dia ni juga adalah right hand. Okay, dia adalah ha, kanan, tangan kanan. Okay, kemudian right handed given that he is a male. Okay, berapakah keberangan dia ni tangan kanan? Dan, uh, dan dia, dia adalah lelaki. Okay, nampak macam sama kan? Atas dengan bawah ni macam sama. Tetapi sebenarnya dia sama tapi tak serupa. Jawapan dia sebenarnya lain. Okay, tak apa. Kita tengok dulu. Dan yang ketiga adalah a female given that she is left-handed. So, berapakah dia punya kebarangkalian? Okey, kita tengok dulu. Kita terus kepada cara kerja dia. Okey, yang pertama. Berapakah kebarangkalian? Kebarangkalian dia ni male dan dia ni adalah right-handed. Okey, so saya akan buat menggunakan formula yang tadi. P, M, given right-handed. Okey, male. Okey, given right right handed so, so M palang RH so formula dia adalah apa? P M n RH bagi dengan P RH ok jadi saya akan dapat macam ni empat puluh satu puluh enam mana datang empat puluh satu mana datang lapan puluh enam ni dia ok alright male right handed male N right handed empat puluh satu So, saya dapat 41. Dan berapakah total uh, orang yang right-handed? PRH. Tengok kat bawah. Jangan tengok 100. 100 ni tak dia yeah, sebab apa? Dia termasuk dengan left-handed. Tengok yang ni. Right-handed total right-handed 41 dengan 45. 86. Jadi total dia 86. Jadi 41/86 per 86, kita kira kita dapat 47.67%. So, itu adalah kebarangkalian untuk dapatkan male given that He is right-handed. Okay. Kita tengok yang kedua. Right-handed given that he is male. Okay, dia terbalik. Okay, kita tengok. Dapat tak jawapan dia tadi? Okay, saya beritahu tadi dia lain eh. Dia sama tapi tak serupa. Sebab apa jawapan dia lain? Okay, jom kita tengok. P, R, H, palang, M. Okay, R, H, N, M, P, M. Okay, R, H, N, M sama juga awak akan dapat 41 okey ni tadi tetapi jumlah mil okey jumlah mil bukan 86 sekarang awak kena tengok belah sini mil berapa orang 41 tambah 8 iaitu 49 ha ah. okey jadi sekarang ni dia berdasarkan mil right handed ni berdasarkan yang mil kalau tadi mil berdasarkan right handed so jawapan lain lainlah so sekarang ni saya dapat 41 bagi 49 dan awak akan dapat jawapannya 83.67%. Uh, lain kan? Tak sama je jadi. Sebab tu berhati-hati. Okey, berhati-hati. Okey, last kali, A female given that she is left-handed. So, jawapannya berapa? P, F. Seperti female dan dia adalah left-handed. Okey. Jadi, saya akan dapat P, F given that she is left-handed. Okey, P F N L H bagi dengan P L H. Okey, berapakah P F N L H? Ni kan 6. Okey, dan berapakah total yang left handed? 14. So 6. Okey dia 6 dan 14. 6 dan 14. So akan dapat 42.86%. So itu adalah conditional probability. Ha, yang ni dia bersyarat dan berhati-hati sebab apa? Uh, macam kita tengok tadi male dengan right handed right handed dengan male, jawapan dia tak sama ok ok, last kali adalah, ni dia mean and standard deviation of probability distribution, ok dia ada kaitan dengan statistik sikit, uh, tak apa uh, jangan risau sebab yang uh, statistik kita akan masuk uh, topik akan datang, yang ni yang simple yang kita belajar dalam sekolah dulu iaitu mean dan juga standard deviation dan tak perlu nak cari sebenarnya sebenarnya dia dah bagi kita kena kira saja okey so kita tengok yang pertama min okey dia dah ada bagi formula dah min dia bagi formula dengan okey mu sama dengan hasil tambah okey mu sama dengan hasil tambah x kalikan dengan kebarangkalian kalian x okey so macam mana nak buat okey contoh eh okay, saya dah jadual find the mean of the following probability distribution Okay, saya ada jadual X, 1, 2, 3, 4 dan kebarang kalian dia adalah seperti berikut. 0.3, 0.1, 0.5, 0.1. Okay, perhatikan, tambahkan semua ni akan dapat 1. Okay? Nah, itu rule nombor 2 tadi. Okay. Jadi macam mana saya nak cari min berdasarkan jadual ni? Senang saja. So kita gunakan formula ni. Formula yang sama. Saya ada X. Okay, X adalah di sini. X dan saya ada px pun ada px so apa yang saya perlu buat saya darabkan dia x kalikan dengan px dan tambahkan semua hasil so saya akan dapat macam ni ok 1 kali 0.3 ini kali ni dapat 0 dan ni ok tambahkan dengan 2 0.1 3 0.5 dan 4 0.1 jadi saya akan dapat berikut. Okey, okay. Dan bila saya tambahkan, saya akan dapat mu ataupun min adalah 2.4. Nah, ha, itu je. Sangat senang. Okey. Ha. Pastikan awak darab dulu baru tambah. Jangan tambah dulu. Darab dulu baru tambah. Okey. Seterusnya. Okey. Kita nak cari standard deviation pula. Tetapi untuk standard deviation, Formula dia macam apa? Okey, ada punca kuasa serabut kan? Okey, saya tak nak tengok dulu punca kuasa ni. Jadi saya biarkan dalam bentuk ni. Ini nama dia variance. Okey, Sigma kuasa 2 ni variance. Okey, dan ini hasil dia. Ataupun formula dia. Okey, hasil tambah X kuasa 2. Darab ke barang kalian dan tolakkan dengan min kuasa 2. Okey, yang ni tunggu dulu. Fokus pada yang atas supaya tak serabut. Okey. Jadi kita recall dulu previous example. Tadi saya dapat mu sama dengan 2.4. Okay, saya dah kira tadi kan. Okay, so ini adalah jadual tadi. <coughs> Find the standard deviation of the following probability distribution. Okay, first we calculate the variance. Macam mana cara nak kira variance? Guna formula ni. Okay, guna formula ni. Okay, problem dia adalah macam mana saya nak tahu X kuasa 2? Okay, jadi jadual asal tak ada kan? Jadi awak kena tambah lah awak kena tambahkan jadual ni dengan benda berikut. Okey, tambahkan x kuasa 2 dan tambahkan dengan x kuasa 2 kali px yang ni. Okey, tambahkan. Mu, mu tak payah sebab mu saya dah dapat tadi. Ni okay, tak payah kira. Okey, jadi ya, saya akan dapat macam ni. Okey, 1 x kuasa 2 1, 2 x kuasa 2 4, 3 x kuasa 2 9, 4 x kuasa 2 16 dan x kuasa 2 darab px adalah ni ini darabkan dengan yang ni ok lepas tu 1 kali 0.3 0.3 4 kali 0.1 0.4 9 kali 0.5 dapat 4.5 dan 16 kali kena dengan 0.1 dapat 1.6 dan disebabkan saya ada simbol ni ok simbol ni hasil tambah ni eh. ha, sigma eh. jadi saya akan total up awak akan dapat 6.8 ok dapat lah ha? so benda ni yang saya halatkan kuning ni dia adalah 6.8 ha, ni saya dah kira ni ok ni. so semua ni jawapan dia 6.8 so saya belum tolak lagi dengan ni aku sederha, belum lagi saya baru kira yang ni je dapat 6.8. Okey, seterusnya. Saya tolak lah. Kan? Tadi formula dia. Jadi saya dah kira tadi saya dapat 6.8. Okey, tolakkan dengan 2.4. Tapi harus diingat, Sini ada kuasa 2. Jadi 2.4 kena kuasa 2 kan ni. Okey, dengan menggunakan kalkulator, awak boleh tolak. Awak akan dapat mu kuasa 2 sama dengan bukan mu, sigma, sigma kuasa 2 sama dengan 1.04. So ini variant, tetapi soalan dia nak apa? standard division Jadi awak kena uh, punca kuasa kan jawapan tadi iaitu punca kuasa 2 1.04 awak akan dapat 1.0198. So ini adalah jawapan yang dia nak. Okey, itu itu saja. So macam mana? Okey, latihan nanti awak boleh cuba apa yang ada di dalam uh, web yang saya bagi nanti. Okey. So setakat ni saja untuk bab 5. Okey sekian terima kasih jumpa lagi di lain hari. Bye.